Pencemaran sisa kimia berbahaya di Sungai Kim Kim, Pasir Gudang menjangkau ke kawasan seluas 15 km dari sungai berkenaan akibat penguapan haba, angin kencang dan hujan. Menteri Besar Johor, Dato' Osman Sapian berkata ia menyebabkan 34 sekolah yang berada dalam lingkungan kawasan berkenaan diarahkan tutup sementara sehingga keadaan pencemaran reda. Beliau yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Johor berkata kawasan dalam radius berkenaan mempunyai 42 sekolah dengan 8 kekal dibuka. Katanya bancaan kawasan perumahan berhampiran Sungai Kim Kim mendapati ia kurang terjejas berikutan lebih tertutup berbanding sekolah yang lebih terbuka. Antara agensi yang terlibat dalam jatuh pasir bertindak ini terdiri daripada Polis Jenderal Malaysia, Jabatan Alam Sekitar, Jabatan Bombol dan Tenggara, Jabatan Kesihatan Negeri, Jabatan Pendidikan Negeri serta agensi-agensi negeri yang berkaitan. Jatuh pasir bertindak ini akan beroperasi 24 jam tanpa henti untuk memantau dan melaksanakan kerja-kerja kawalan. Jawatankuasa bertindak akan mengkoordinasikan kerja-kerja kawalan pencemaran, pengurusan keselamatan dan pemulihan recovery. Tahap-tahap kawalan ini telah diaktifkan bagi memastikan satu langkah segera dapat diambil.